Bintang dulu. Yang jauh pelan. Pelan. Kena itu. Pelan. Pelan. Nah. Ambil semua. Habis. Siapa habis? Miki. Waduh. Debbie suka tak siapa Debbie suka tadi? Main lagi. Orang enje. Ada orang enje. Debbie suka main tak? Iya. Tuh ayo tuh main seperti itu. Ada Wira. Main lagi. Ayo. Kakak main kelereng, papa kasih masuk di YouTube dia. Nanti nonton di YouTube. Cara main kelereng. Kalem, Mak.